Kita berpindah pula kepada al-ghayatu minha. Apakah matlamat? Matlamat risalah Islam ni untuk apa? Tazkiyatul anfusi wa tat'hiruha an tariqil ma'rifati billah wa ibadatihi. Nak membersihkan jiwa manusia. Ini ini objektif dia nak membersihkan jiwa manusia dan menyucikannya melalui jalan mengenali Allah azza wajalla dan beribadat kepadanya serta melalui jalan perhubungan di antara manusia maka hubungan di antara manusia diasaskan di atas, atas al-hub di atas jalan rahmah ar-ikha al persaudaraan al-musawah persamaan hak wal adli dan keadilan jadi tuan-tuan jangan duduk terpengaruhlah kita hari ini bila mari orang laungkan isu human right hak asasi manusia kita pun sambut sama-sama mereka ni hak asasi ni sampai peringkat tak ada asasi lagi kita tengok hari ini apa yang berlaku kepada sebahagian daripada anak-anak orang Islam bila berjuang hak asasi sampai peringkat nak berjuang supaya bebaskan manusia ni orang Islam nak jadi murtad pun kena bebas orang laki-laki nama sama jantan nak kahwin pun kena bagi yang perempuan sama betina pun boleh ini inikah kebebasan yang di yang dilaungkan Maka kita mengatakan Kalau ini kebebasan yang dicanang Yang dilaungkan Maka itu bukan pembebasan Itu penghayawanan Nama dia Bahkan lebih teruk daripada hayawan Tuan-tuan cuba bayangkan Hei Setakat kita berhati tengok ada Adakah kambing Sama-sama tina dia kahwin Ada tak? Tak jumpa lagi Maknanya kalau ada manusia Nak kahwin sama-sama tina Nak kahwin sama-sama jantan Lebih teruk daripada hayawan Ini pejuang hak asasi atau perjuangan membodohkan manusia, mengeluarkan manusia daripada daerah yang begitu baik. Maka kita kalau ada orang cakap tentang hak asasi, kita kata tuan tak perlulah kelentong kami kerana dalam Islam ini sudah ada hak asasi yang telah diisytiharkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun ketika hajatul wada'. Hajatul Wada Nabi telah dalam dalam khutbatul Wada Nabi menyebutkan Inna akum wa amwalakum a'radakum haradakum haramun alaikum kehormatiumikum hada jadi harta benda kamu uh, apa ni nyawa kamu darah kamu kehormatan diri kamu haram disentuh oleh orang lain sebagaimana haramnya hari ini negeri ini dan tempat ini maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk kepada Makkah dan juga hari sedang waktu Nabi sedang mengerjakan haji. Jadi kita tahulah risalah Islam ini untuk apa? Huwal ladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah Taala yang telah membangkitkan rasul di kalangan ummi. Maknanya di kalangan ummiyin Rasul, umming di kalangan orang yang tidak membaca dan tidak menulis. Seorang rasul di kalangan mereka, apa nabi kita buat? Ya alaihim ayatihi, nabi kita baca ayat-ayat Allah. Wa yuzakihim dan nabi kita membersihkan mereka. Ini dia panggil tazkiyatun nafsi. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah dan nabi ajar mereka. Maknanya baca kita perdengarkan maklumat. Kemudian bila orang itu mari, kita bersihkan diri dia daripada syirik, daripada maksiat, daripada mungkar dan bila mereka duduk dengan kita maka wajib kita kena ajar kepada mereka kitab dan juga ajar kepada kesunnah supaya mereka keluar daripada kelompok orang-orang yang dalal wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin walaupun sebelumnya mereka ini termasuk di kalangan orang-orang yang sesat yang sangat nyata surah al-jumuah ayat 2 dalam hadis nabi kita sebut ana rahmatun aku ini adalah merupakan rahmat yang dianugerahkan kepada kamu. Rahmat yang dianugerahkan kepada kamu. Hadis ini dalam diriwayatkan oleh Al-Hakim dengan sanadnya yang sahih. Baiklah, itu dipanggil tamhid sebagai mukadimah perbincangan dalam kita ini mengatakan risalah Islam itu umum kepada semua manusia dan dia bersifat uh, global, umum, universal dan wal ghayatu matlamah asalnya untuk mengeluarkan manusia daripada bersifat hayawan untuk mengeluarkan manusia daripada kejahilan kepada beriman kepada Allah azza wajalla kita masuk kepada tajuk yang seterusnya iaitu at tashriul islami awil fiqh al islami syariat islam ataupun perundangan islam ataupun fiqh di sini ada perbezaan di antara ada perbezaan di antara syariah dengan fiqh. Di mana para ulama telah menjelaskan apa beza di antara syariah dengan fiqh. Ada ulama yang mengatakan bahawa syariat itu iaitulah perundangan undang-undang yang mari daripada Allah Azza wa Jalla. Maka dia panggil syariat Islamiah. Tapi fiqh hasil daripada ijtihad para ulama. Apabila para ulama menggali, mengkorek, mencari, e, melalui nusus Al-Quran, hadis, maka keluarlah istimbak. Maka itu dia panggil fiqah, kefahaman seorang hamba Allah Ta'ala yang dibuka oleh Allah Ta'ala ke atasnya, kepadanya dengan ilmu pengetahuan. Jadi kita kata ini fiqh islami, maknanya pandangan ahli-ahli fiqh berbeza dengan kita kata ini syariat. Kalau syariat tak boleh nak bincang tapi kalau fiqah diperbincangkan kerana itulah adanya khilaf ulama. Nanti bila kita masuk dalam bab nanti tuan-tuan akan tengok qala fulan qala fulan qala Abu Hanifah qala Ahmad qala Imam Syafi'i wa qala Malik wa qala Daud wa qala fulan. Jadi ramai itu itu dipanggil istimbat fiqah yang mereka faham daripada nusus yang ada. Jadi Allah Taala beri kepada mereka generasi yang terawal mengtolong tolong mengorek dan menggali untuk kita yang kemudian yang tidak ada keahlian maka kita hanya ikut apa yang telah di di di, di istimbatkan oleh mereka baik uh, at-tashri'ul wal tashri'ul islami adalah satu sudut yang sangat penting di dalam risalah Islam yang merupakan sudut al-ilmiyah dari sudut ilmunya daripada risalah ini Walam yakuni tashri' ad-dinil Dia bukan semata-mata agama yang berbentuk ibadat yang keluar daripada an wahyi illa yasdur yang keluar illa an wahyi lahi linabiyhi sallallahu alaihi wasallam wahyu Allah taala kepada nabinya daripada kitabnya ataupun sunnah au bima yuqirruhu alaihi min ijtihad benda yang nabi kita iqrarkan dia maka muhimmatur rasul menjadi tanggungjawab rasul ialah itulah di antara at-tabli dairatun bainat tabli wa at-tabyi menyampaikan dan menjelaskan wa may yanqu al-hawa in wa illa wahyun yuha jadi syariat dalam isu ibadat pada Allah azza wajalla yang disebut dengan nama ad-dini al-mahda benda yang ibadat yang agama semata-mata maka itu tugas nabi menyampaikan dan menjelaskan Amma tashrih alladhi yatasilu bil umuri dunyawiya Ini kita kena faham Perundangan yang berkait dengan perkara-perkara keduniaan Dalam masalah qada Dalam masalah siasah Dalam masalah harbi, peperangan Faqad umirar rasulu Sallallahu alaihi wasallam bil musyawarati fiha Nabi kita telah diberi arahan oleh Allah Ta'ala Wasyawirhum fil amri Bermusyawarah Kenapa? Sebab kalau Nabi guna wahyu Bagaimana dengan Abu Bakar Bagaimana dengan Umar Setelah Nabi kita wafat Mereka sudah tidak ada wahyu Jadi bagaimana mereka nak menguruskan Nak mentadbir dunia ini Wahyu sudah putus Maka itu sangat su sukar Maka dalam masalah begini Nabi kita salallahu alaihi wasallam Mendidik umatnya supaya bermusyarat Ada kalanya Nabi mempunyai satu pandangan Bila di murajaah oleh para sahabat Nabi kita tukar Contohnya seperti yang berlaku di Badar Badar, Nabi kita duduk di sini. Mari seorang sahabat Al-Hubad, Nabi tanya, Ya Rasulullah, di sini ke tempat yang Tuhan suruh duduk? Ataupun ini satu perancangan Al-Harbu wal-Makidah. Maka Nabi kata, tak, ini satu perancangan. Kalau ini satu perancangan, saya punya pandangan kita ke depan. Kita ambil semua sumber air di sini, bila kuris datang, mereka tak ada air. Maka Nabi terima, Nabi kita pindah tempat. Ini dia panggil bermusyawarah dalam isu-isu Uh, yang berkait dengan umur duniawiyah. Nah, tapi dalam masalah agama jangan tak ada siapa boleh mesyuarat, kan? Dan juga dalam peperangan Uhud. sama juga dalam isu Asra Badar. Dalam isu tawan dan selepas daripada peperangan Badar. Maka sahabat, sahabat Nabi radhiyallahu anhum sentiasa merujuk pada Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya baginda tentang apa yang mereka tak, tak tahu dan minta pandangan minta penjelasan apa yang tersembunyi daripada mereka tentang makna-makna nas dan ada kalanya mereka kemukakan apa yang mereka faham kalau betul, Nabi kita iqrar kalau tak betul, Nabi perbetulkan uh, wahyanan, ada kalanya Nabi kita memperbetulkan kesalahan yang dilakukan oleh para sahabat pandangan mereka maka di bawah tajuk ini ada beberapa al-qawaidul ammah kaedah-kaedah ka umum yang telah digariskan oleh Islam supaya orang umat Islam duduk di atas landasan ini. Yang pertama, an nahyu anil bahs fi ma lam yaqa min al hawaris hatta yaqa. Nabi kita larang daripada duk, bincang benda yang tak berlaku lagi sehingga benda tu berlaku. Ini dia panggil dalam kehidupan Nabi tak ada masa untuk buat andaian-andaian. Benda yang berlaku, tanya. Tak berlaku, tunggu dulu. Sebagaimana firman Allah Taala Ya ayyuhallazina amanu la tasalu an asya'in tubdalahum tasu'kum. Wahai orang beriman jangan kamu tanya dan tentang satu perkara yang ditukar, ditukarkan benda tu menyusahkan kamu. Jadi Nabi Allah Taala larang Karena waktu tu waktu perundangan sedang berjalan. Ayat ini dalam surah Al-Maidah satu ada juga hadis yang menyebut tentang naha'anil ughlutad. Nabi kita larang daripada tanya benda yang tak jadi lagi. Dia mari tanya anda yang saja. Apa kala? Apa kata? Apa kata?